Saya kerja hantar bagi Kuala Lumpur. Ambo kerja hantar bagi Kuala Lumpur. Di balai Kuala Lumpur, hantar bagi tak ada semalam, tidur pun dek, klik kau ni pulak. Kelantan pulak. Pergi Kelantan pulak. Lepas tu, tak ada tidur, tak bagi, pergi kau tu pulak. Boleh kau nak ambo jamak kosa. Nak jamak kosa mana ni? Kalau jamak kosa di Kelantan tak boleh, tu tempat dia. Tempat kita duduk lah ni. Lepas tu di Kuala Lumpur, boleh kita jamak kosa sebab tempat kita. Kalau kita pergi 3 hari pun, boleh lagi jamak kosa di Kuala Lumpur. Apatah lagi kalau kita duduk semalam sahaja. Tentu dah boleh jamuk dan kosa sembahyang.